Ketiga, ini yang catatan penting. Mengapa Wahabi bikin tauhid rububiyah uluhiyah? Karena tauhid rububiyah uluhiyah ini dulu gak ada. Wahabi ini bikin tauhid rububiyah uluhiyah tujuannya untuk mensyirikkan, mengkafirkan orang yang melakukan istighatsah, tawassul dan tabarruk. Tujuannya itu. Subhanallah. Semestinya kalau mengkafirkan, mensyirikkan itu nggak benar sih ya teman-teman semuanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Alhamdulillah kita bertemu kembali di channel Cahaya Hidayah. Apa kabar semuanya teman-teman semuanya ya? Sudah sehari lebih ya saya nggak bikin konten ya karena kesibukan keseharian saya. Kali ini saya akan membahas tentang pernyataan Kiai Idrus Ramli, yaitu tentang tauhid rububiyah itu dibikin untuk mengkafirkan kaum muslimin. Semestinya konsep tauhid rububiyah itu bukan untuk mengkafirkan kaum muslimin, apalagi mensyirikkan dan mengkafirkan. Tauhid rububiyah itu dibuat untuk metode penyampaian untuk mempermudah dalam mempelajari tauhid. Nah, oke teman-teman semuanya, mari kita simak apakah benar konsep tauhid rububiyah itu dibuat untuk mensyirikkan bahkan mengkafirkan kaum muslimin di dunia ini. Jadi jangan disalahpahami ataupun jangan gagal paham tentang tauhid rububiyah ini. Nah, oke teman semuanya, mari kita simak ya, yaitu dari Ustadz Salman Ali yang hasil dialog kemarin itu dengan Ustadz Engku. Tapi ini kita akan mengkritiki Kiai Idrus Ramli karena beliau juga mengatakan bahwa tauhid rububiyah itu dibuat untuk mengkafirkan kaum muslimin. Ini adalah salah besar, salah fatal. Nah, oke teman-teman, mari kita simak ya. Seterusnya, tauhid rububiyah. Ini penting. Kenapa penting? Ini bukan tentang Wahabi dan Ahli Sunnah wal Jamaah ataupun Wahabi dan Asy'ariyah. Ini Wahabi dan Aswaja. Maksud saya Aswaja ni bukan Asy'ariyah, Aswaja ni aliran ni lah. Apa bezanya? Rububiyah. Okey, rububiyah mempercayai bahawa Allah adalah pencipta. Allah adalah pentadbir. Allah adalah pengatur. Kepercayaan ini ada pada zaman jahiliyah. Nama Abdullah tu bukan baru tau. Bukan Nabi dah lahir baru ada. Zaman jahiliyah lagi dah ada nama Abdullah. Zaman jahiliyah lagi mereka dah pergi tawaf dan ucap talbiyah. Mereka dah kata labbaik Allahumma labbaik la syarika illa syarikalak tamlikuhu wa ma malak. Mereka dah ucap zaman tu dah. Kami menyahut seruanmu wahai Allah, kami datang kepadamu ya Allah. Tidak ada sekutu bagimu melainkan sekutu yang engkau punya dan engkau miliki dia dan juga dia segala yang dimilikinya. I'tiqad ini dah ada dah. Di zaman jahiliyah lagi mereka percaya. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlishina lahuddin. Apabila mereka menaiki lautan di atas kapal, mereka akan doa minta sungguh-sungguh kepada Allah. Lepas itu bila depa tenang, depa relax, depa tak doa dah. Ini i'tiqad daripada zaman jahiliyah. Nabi perang dengan Abu Jahal. Abu Jahal minta doa kepada Allah Ta'ala untuk menangkan dia. Tahu? Abu Jahal minta kepada Allah Ta'ala. Oke teman semuanya, jadi di sini itu yang saya tangkap adalah dahulu juga Abu Jahal itu meminta kepada Allah untuk memenangkan perang Badar ya. Bahkan Nabi SAW juga minta kepada Allah. Akan tetapi bedanya itu Abu Jahal di lain itu dia juga meminta kepada berhala. Nah seperti itu ya kurang lebih. Nah oke, mari kita lanjutkan. Menunjukkan konsep rububiyah, percaya bahawa Allah lah pencipta, pentadbir, pengurus alam ini ada pada masyarakat jahiliyah. Sebab tu dalam ayat-ayat Al-Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka katakan Allah. Kalau kamu tanyakan kepada mereka siapa yang menciptakan mereka, mereka katakan Allah. Dan seterusnya, ayat-ayat begini banyak di dalam Al-Quran. Baik, apa isunya? Isunya musyriki Mekah tetap kafir
Walaupun mereka percaya Allah pengatur, pentadbir. Kenapa? Kerana mereka pergi minta kepada berhala. Iya, tetap kafir. Sebelum kedatangan Amr bin Luhai bawa berhala masuk ke Mekah, mereka tak ada berhala. Bila datang berhala di situ, mereka minta kepada berhala. Mereka percaya Allah yang bagi. Tapi mereka tetap kafir. Jadi kenapa isu ini penting? Kerana ramai orang yang macam jahiliyah. Ramai orang begitu. Mungkin zaman ini dah kurang sebab ada gerakan reformis yang datang berubah. Tahun 50-an, 60-an, 70-an, ramai orang pergi ke masjid, solat isyak, nak masuk hutan, tok nenek, anak cucu nak tumpang lalu, tolong bagi laluan. Ini apa? Ya, betul. Saya sedikit nak komen ya teman-teman semuanya. Jadi dulu pernah sih saya waktu masih kecil itu ya, diajarkan oleh orang-orang tua ya, kalau kita melewati jalan ya yang angker, kita disuruh berucap seperti ini, "Bah, cucu kamu mau numpang lewat." Nah, seperti itu. Jadi tujuannya itu agar nggak diganggu. Nah, seperti inilah yang dimaksud Ustaz Salman ya. Jadi ada kepercayaan yang seperti itu ya. Nah, oke, teman-teman, mari kita simak ya. Ramai orang yang malam Jumaat baca Yasin, lepas tu nak pergi ke laut, dia cerita kat orang, jangan lawan, mambang laut ni kuat, dia boleh timpakan mudarat, kena minta lindung dengan dia. Ini apa? Ini bukan baru. Datang gerakan-gerakan reformis menyucikan manusia daripada ini, tidak mengikat diri, tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini berkaitan dengan tauhid rububiyah. Ada beberapa hujah yang dibawakan. Hujah ini penting sebab ada kelompok dia nak bantah ni, dia nak kata tak, Quraisy tak ada tauhid rububiyah. Tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab dia nak kata Quraisy itu sesat ataupun kafir kerana percaya makhluk yang bagi. Selagi mana kamu percaya Allah yang bagi, okey, boleh minta kat siapa-siapa. Minta kat mambang pun boleh, minta kat bomo pun boleh, minta kat dekat tokong pun boleh, minta. Wah, ada kepercayaan begitu. Belum syirik, belum syirik. Jadi itu clash pointnya. Sebab itulah kalau tengok salah satu ayat Al-Imam Razi, sebab saya sebut tadi, ini bukan pertentangan di antara Aswaja dan Wahabi. Ini pertentangan, ini bukan pertentangan Asy'ariyah dan Wahabi. Asy'ariyah faham isu ini, Aswaja tak faham. Imam Asy'ariyah Ar-Razi apabila mentafsirkan inna qulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidullah wa ashhadu anni bari'um mimma tusyrikun. Apabila kaum Nabi Hud mereka mengatakan illa i'taraka ba'du alihatina bisu, yang kami lihat ni Hud, engkau ni hanya ditimpakan keburukan oleh Tuhan kami. Ada orang kata maksudnya depa ni depa percaya berhala lah. Depa percaya berhala yang berkuasa penuh. Tak semestinya. Pengikut Nazim Haqqani, berapa ramai di antara mereka yang disebut Nazim Haqqani sebut bila masuk ke tengah laut minta tolong dengan wali. Dia kata Allah bagi. Sebab tu Al-Imam Ar-Razi bila dia ulaskan ayat sebelumnya, qalu yahud ma ji'tana bibayinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika wa ma nahnu laka bimu'minin. Kaum Nabi Hud bila kata dekat dia, Al-Imam Ar-Razi kata wa hadha aidan rakik. Pandangan ini ataupun ayat ini tak bagus, lemah. Li'annahum kanu ya'tarifuna bi anna an-nafi' wad-dar huwa Allah Ta'ala. Kerana mereka ini meyakini bahawa yang memberi manfaat dan mudarat adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga akhir ayat tu, kita boleh baca kemudian. Artinya Imam Asy'ariyah Ar-Razi bila mentafsirkan ayat ni, beliau iktiraf dan tahu ini bukan bererti kaum Nabi Hud ni tak percaya bahawa Allah yang bagi. Mereka tetap percaya Allah yang bagi, tapi mereka tetap syirik. Kerana mereka pergi minta kepada makhluk. Dan mereka percaya bahawa makhluk itu memberi. Dia boleh bagi dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wala tasubul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Ar-Razi bila mentafsirkan ayat ini katanya, kami telah sebutkan sebelum ini bahawa mereka berikrar dengan kewujudan Allah, maka mustahillah bagi mereka nak memaki Allah. Maka Ar-Razi bagi apa pembahagian. Mungkin ini kafir lain yang mana mereka ini dahriyah, ataupun mereka berniat nak maki Nabi sahaja, ataupun mereka ini nak maki Tuhan kepada Nabi SAW, bukan Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Ar-Razi sentiasa menekankan walaupun ada ayat ni, ia tidak menafikan i'tiqad Quraisy yang mana mereka percaya bahawa Allah Tuhan, Allah bagi, tapi mereka tetap sesat. At-Tabari bawa banyak tafsiran. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Kata Qatadah,
Ada kata-kata dah, innaka lasta talqi ahada minhum illa amba'aka anna Allah rabbah wa huwa alladhi khalaqa wa razaqah. Kamu takkan jumpa seorang pun di kalangan Quraisy. Ini kata apa ni? Qatadah kata, melainkan mereka akan kata bahawa Allah lah yang mencipta mereka dan bagi rezeki kepada mereka. Walaupun begitu, wa huwa musyrik fi ibadatihi. Mereka tetap musyrik pada ibadat kepada selain Allah, walaupun mereka percaya Allah yang bagi rezeki. Dan demikian juga daripada Mujahid. Saya nak teruskan sebab masa kita tak banyak. Sebab itu bila timbul soalan, Wahabi kata Abu Jahal bertauhid. Tolong lihat dalam konteks. Abu Jahal kafir masuk neraka. Tapi apakah dia faham bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan, mentadbirkan, menghidupkan, mematikan? Iya. Adakah dia mukmin? Dia tak mukmin. Dia masuk neraka. Dia mukmin. Boleh tak kita kata dalam bab ni dia betul, bab lain dia salah? Boleh. Berapa banyak antara salaf yang kata kami boleh meriwayatkan perkataan Yahudi dan Nasrani, tapi kami tidak akan sekali-kali meriwayatkan perkataan Jahmiyah. Jadi intinya itu ya, Abu Jahal itu walaupun dia meyakini Allah yang berkuasa, ya, walaupun Abu Jahal itu meyakini pencipta alam semesta adalah Allah, akan tetapi Abu Jahal ini dia menyembah selain Allah, yaitu meminta selain Allah, seperti dia menyembah berhala, dan dihukumi tetap ia kafir. Nah itu sih yang kesimpulannya seperti itu ya. Walaupun ya Abu Jahal itu meyakini pencipta itu Allah Subhanahu Wa Taala, akan tetapi di samping itu Abu Jahal itu meminta kepada berhala. Nah tetap Abu Jahal itu akan dihukumi musyrik ya. Nah oke teman-teman, mari kita lanjutkan. Tuan-tuan juga pernah jumpa perkataan Imam Malik, Yahudi dan Nasrani lebih baik daripada Rafidhah dalam beberapa bab. Ini masuk dalam bab yang sama. Apakah dia ada tauhid rububiyah dalam erti kata beriman bahawa Allah yang mencipta dan menjadikan? Ya. Apakah keimanan itu sempurna betul sepenuhnya? Tidak. Ada hak-hak Allah yang mereka tak berikan. Tetapi balik kepada perkataan Mujahid, Qatadah dan sebagainya, ini ada pada mereka. Kalau kamu tanya mereka siapa yang menciptakan dan memberi rezeki kepada mereka, mereka akan kata Allah Ta'ala. Jadi ini nak menjawab soalan. Ada orang kata, macam mana Wahabi boleh kata, Muhammad bin Abdul Wahab atau pengikutnya boleh kata musyrikin ni ada tauhid rububiyah? Ya, mereka percaya itu kuasa Allah, tapi mereka tetap kafir kerana mereka telah menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saya nak cerita tentang budaya, nak bagi faham tuan-tuan budaya. Pada zaman Muhammad bin Abdul Wahab, ini bukan Wahabi yang cerita, ini rekod kerajaan Uthmaniyah yang dikumpulkan oleh Muhammad Kamil bin Nu'man. Dia ni dihantar oleh kerajaan Uthmaniyah untuk merekod keadaan dakwah Wahabiyah dan kedudukan penduduk Mekah pada ketika itu. Apa katanya? Ini rekod, bukan rekod pertengahan ni, bukan Wahabi. Dia kata budaya di zaman itu, kalau tuan boleh rekod balik, ini ada cetakannya. Di zaman itu kalau orang hilang kambing, dia kata ya Sa'ad. Kalau orang hilang unta, dia kata ya Sa'ad, kembalikan unta aku. Sampai Muhammad bin Abdul Wahab pergi ke orang tu tanya, Sa'ad ni siapa? Sa'ad mati dah dalam kubur. Muhammad bin Abdul Wahab kena pergi cakap ke dia, apa sih hang tak minta kepada Tuhan Sa'ad? This is the culture zaman tu. Budaya zaman tu di tempat Muhammad bin Abdul Wahab dan tersebar di Jaziratul Arab, khurafat minta kepada makhluk, istighatsatu bil makhluk menjadi budaya. Sehingga orang tak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini rekod Uthmani. Dan juga perkara yang sama disebutkan oleh dalam Durar Saniyah, ditulis oleh anak kepada Muhammad bin Abdul Wahab. Dalam risalah Muhammad bin Abdul Wahab katanya, musyriki zamanina yad'una unathan la yuwazinuna Isa wal malaikah. Zaman sekarang ni orang musyrik mereka menyeru makhluk yang tak sama pun level dengan Isa ataupun malaikat. Sebab ini budaya mereka. Saya tak rasa pelik. Di tempat kita pun 30-40 tahun dahulu budayanya sama. Budayanya sama, orang boleh mendirikan solat, dalam masa yang sama orang boleh pergi minta kepada mambang-mambang. Iya, betul. Ini budaya yang berlaku. Maka disitulah dia datang dan membawa berdakwah tauhidnya. Baik, kalau nak kata tak boleh kata ini syirik. Orang buat tawasul sahaja, tak boleh kata syirik. Tinggalkan Muhammad bin Abdul Wahab sekejap. Mari nak tengok ni. Apa kata jabatan ini fatwa Negeri Sembilan, ya, Negeri Sembilan. Apa katanya? Negeri Sembilan. Pembandingan dengan Pulau Besar. Katanya, perbuatan memohon hajat, berdoa dan bermeditasi
serta bertawasul di sisi kubur-kubur yang ada di sekitar pulau besar merupakan amalan ghulu yang boleh membawa kepada syirik. Ini kata siapa? Ini fatwa Mufti Negeri Sembilan. Fatwa Negeri Sembilan. Negeri Sembilan tau. Kalau ikut apa yang disebutkan tadi, mohon hajat tak apalah selagi yakin Allah Ta'ala bagi. Doa di kubur tak apalah. Bertawasul tak apalah di kubur. Tapi fatwa Negeri Sembilan ni mengatakan bahawa perbuatan ini ghulu yang boleh membawa kepada syirik. Perbuatan memuja dengan tujuan untuk mendapatkan bantuan daripada sesuatu objek seperti di kubur Sultanul Arifin dan sebagainya seterusnya adalah syirik. Adalah syirik. Zaman lah ni sikit sangat orang yang pergi memuja di kubur. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok di TV dan juga cerita orang dulu-dulu, berapa ramai orang yang buat begini? Jabatan Agama Islam kata syirik. Subhanallah. Kita patut berterima kasih dengan gerakan reformis. Tak kisahlah Wahabi ke, Ikhwanul Muslimin ke, siapa ke yang datang yang telah mengubah dan membebaskan masyarakat daripada kekalutan ini. Dalam riwayat Abdul Razak, para sahabat Nabi yang pergi ekspedisi perang jumpa kubur Nabi Daniel, terbuka. Orang pergi ke kubur tu, orang minta kepada Allah Ta'ala dekat kubur tu. Ramai-ramai orang pergi, jadi budaya. Sampaikan kepada Umar. Umar kata, keluarkan kubur Nabi Daniel, pergi ke tempat lain, gali 13 kubur, tempat lain, tanam di salah satu supaya orang tak tahu dan mereka tak buat benda begini. Itu trend para sahabat. Takkan kita kena membiarkan budaya-budaya begini hidup? Seterusnya, minta kepada orang mati untuk menyelesaikan hajat. Bismillah. Apabila orang kata, wahai fulan, turunkan hujan. Wahai fulan, bagi kat aku anak. Wahai fulan, bagi suami aku jadi baik, tak lari keluar rumah malam-malam. Dia minta hajat yang mana Allah yang boleh bagi. Dia minta kepada orang mati. Perbuatan-perbuatan ini pada sisi ulama Wahabi adalah haram dan syirik akbar. Ini pandangan mereka. Dalam kitab Tauhid disebutkan inna hadza huwa syirkul akbar. Clear, minta kepada makhluk. Ya, ada beza. Aswaja kata kalau selagi i'tiqad Allah yang bagi, tapi minta ke makhluk. Yaghutha wa ya'uqa wa nasra, minta kepada orang-orang soleh zaman Nabi Nuh ni tak apa, boleh minta juga. Tapi as long as beriman Allah bagi, tak apa. Depa soleh. Minta kepada Isa, oh Jesus help me. Pasal apa? Memang aku minta ke Jesus, tapi aku yakin Allah Ta'ala yang bagi. Pada mereka tak apa. Tapi pada pandangan Muhammad bin Abdul Wahab, ini dikatakan syirik. Tak boleh. Hang niat apa pun tak apa, tapi jangan minta ke makhluk. Seterusnya, ini daripada kitab Tauhid. Ini teks ulama Wahabi, saya tak nak ulang sebab tadi telah disebutkan oleh pembentang daripada sahabat-sahabat daripada ARG, telah sebutkan. Perkataan mereka hampir sama dalam bab ni. Syirkul akbar. Syirkul akbar. Syirkul akbar alladhi yukhriju minal millah. Apabila seseorang minta kepada makhluk, makhluk tak boleh bagi. Bukan bidang kuasa makhluk. Walaupun hang niat Allah Ta'ala bagi, minta kepada makhluk tak boleh. Kenapa dianggap syirkul akbar? Kerana doa. Dan doa itu adalah ibadah. Dan Allah Ta'ala sebut wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka. Jangan minta kepada selain Allah sesuatu yang tak boleh bagi manfaat dan mudarat. Kita tak payah buat drama lah minta ke orang ayat. Siapa pun tak boleh bagi ayat dalam dewan. Ayat ni banyak dalam Quran, nak cari kan jumpa. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka. Ini umum. Dia memerlukan takhsis. Boleh tak minta? Adakah maksudnya semua tak boleh minta? Ada pengecualian. Pengecualiannya kalau orang tu mampu. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwihi. Tak apa minta tolong kat dia. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tak apa minta tolong kat depa. A'inuni biquwwatin. Tolonglah aku dengan kekuatan kamu. Boleh tolong depa. Tapi satu yang depa tak mampu, zahirnya depa tak mampu. Allah Ta'ala sebut wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk. Seterusnya, orang mati tak berkuasa untuk menyelesaikan hajat manusia. Ini logik yang mereka gunakan. Mereka tidak mendengar melainkan dengan izin Allah. Hadis Abu Ayyub Al-Ansari disebutkan apabila orang mati baru pergi ke kubur, ketika itu orang yang dah lama dalam kubur akan tanya kepada orang yang baru masuk tentang keluarga mereka. Bahkan hadis Nabi SAW, ada orang dihalau daripada haud, Nabi kata as-sihabi, as-sihabi. Allah Ta'ala akan sebut kepada Nabi, innaka la tadri ma ahdatsu ba'daka. Wahai Muhammad, engkau tak tahu apa yang mereka buat selepasnya. Maksudnya
Walaupun Nabi SAW, Nabi tak tahu semua benda. Artinya tak boleh minta kat mereka, mereka tak tahu semua perkara. Siapa sahaja yang berada di dalam kubur, sama ada orang soleh ataupun para anbiya. Dan mereka tidak ada kemampuan untuk membantu. Muhammad bin Abdul Wahab membezakan di antara istighathah antara orang hidup dan orang mati. Katanya, kita menolak istighathah ibadat seperti yang mereka lakukan di atas kuburan para wali, atau ketika para wali tidak hadir di hadapan mereka atas perkara-perkara yang tidak mampu dilakukan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Ini dibantah. Bukan setakat Muhammad bin Abdul Wahab, tengok fatwa Negeri Sembilan tadi pun lebih kurang samalah. Pergi minta tawassul dengan cara dekat kubur tu tak boleh, jalan kepada syirik. Buat upacara untuk minta, syirik terus, sama. Baik, minta kepada Allah untuk selesaikan hajat dengan menyebut kemuliaan orang yang telah mati. Menyebut kemuliaan. Saya pelik, ini dua isu yang berbeza ni. Istighathah dengan tawassul berbeza. Wahabi tidak mengkafirkan tawassul. Bahkan perkataan anak kepada Muhammad bin Abdul Wahab disebut dalam Durarul Saniyah, ayah dia tidak mengkafirkan tawassul. Ini masalah fiqh katanya, masalah fiqh. Ya, ada Wahabi yang mutasyaddid, tapi ini masalah mereka tidak kafirkan. Jadi Syekh Muhammad Abdul Wahab tidak mengkafirkan pelaku tawasul, ya, tidak mensyirikkan dan juga tidak mengkafirkan. Nah, oke, macam mana boleh letak semua dalam satu bakul? Berbeza. Di sini Wahabi mengambil pandangan bahawa dia adalah bid'ah. Sebahagian mereka mengatakan dia adalah sarana kepada syirik, tapi dia pun tak kata syirik. Nah, oke, teman-teman semuanya ya. Jadi sudah jelas ya penjelasan oleh Ustaz Salman Ali tentang tawasul ya. Jadi ada sebagian orang ya yang mengatakan bahwa Wahabi Salafi itu mengkafirkan orang yang bertawasul di kuburan. Semestinya ini adalah fitnah ya. Padahal di Syekh Muhammad bin Abdul Wahab beliau tidak mengkafirkan orang yang bertawasul, bahkan mensyirikkan. Akan tetapi beliau itu menjelaskan tentang kalau bertawasul itu jalan menuju kepada syirik. Jadi berarti bukan syirik. Nah, itu yang dimaksud Syekh Muhammad Abdul Wahab dan oleh ulama-ulama di Saudi ya. Jadi ini masalah fiqh ya. Nah, oke teman semuanya, jika video ini baik, jangan lupa like dan subscribe di channel Cahaya Hidayah. Saya undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.